Okay, Shari, can you hear me? Yes, I can hear you. How about you? Yeah, I can hear you too. How about the macam mana? Audience? Boleh dengar ke semua? Tu ramai join. Semua boleh dengar. Kalau boleh dengar, say yes. Tak adalah kita je yang bercakap kat sini kan? I think that semua boleh dengar ke. Yep, I guess so lah. Alright. Okay. Alright, dah pukul 2. Nadia, we will post on the YouTube after we end the set, we end the live lah, then you can watch again on the YouTube. Tapi sekarang dia tak link lagi dengan dekat YouTube. Can't access the link. What link do you mean? I rasa link YouTube lah kot sebab kita tak upload lagi. YouTube akan ada once we end the live later. Nanti kita akan upload lah dekat YouTube. Okay, thank you Nora responding to us. Yeah, nampaknya macam semua boleh dengar aku. That's good. Okay, so selamat tengah hari everyone. You're welcome Nadia. Okay, selamat tengah hari everyone. Yes, selamat tengah hari dan happy Ramadan al-Mubarak untuk dan selamat berpuasa lah kan tengah-tengah hari. Betul, untuk to our Muslim friends lah yang join kita hari ni. And untuk topik hari ni, sorry, a bit nervous sikit sebenarnya. How about you, Syahari? Nervous tak kat situ tu? So far so good lah, so far so good. Sebab kepada semua lah, based on our experience, based on our qualification lah, kita akan cuba sedaya upaya untuk memberi satu kefahaman lah tentang kesihatan mental tu sendiri kan. Jadi, you can proceed. Tak berapa clear Syahari, come again? Okay, Ira, you can proceed. Okay. So untuk topik kita hari ni, untuk pertama kalinya, our live ni akan banyak menggunakan bahasa Melayu lah. But we will try our best untuk mix dengan English juga. Actually the live session has been started daripada minggu lepas. Tapi the last week punya live, it's more on Chinese version where they talk about mental health tu sendiri apa. So for today it's like a continuation on mental health, but we will talk about if you look at the title kan, am I okay or not? Let's find out. So maksudnya macam mana kita nak tahu yang whether kita ni okay ke tidak in terms of our mental health lah. Basically we will take a look on the symptoms part, sebab that's the way macam mana kita nak recognize, macam mana kita nak tahu tentang kesihatan mental kita, tentang keadaan kesihatan mental kita, iaitu melalui simptom. Tapi kan Syahari kan, bila cakap pasal simptom, Syahari kan ada diam je. Kalau kita cakap pasal symptoms ni, akan ada masa yang symptoms tu kita boleh nampak dia overlap tau. Overlap dengan contoh kalau kita ada medical condition ke, contoh kita migraine. Okay, akan ada symptom yang kita akan overlap dengan mental health punya symptom. Contohnya kalau kita migraine, kita mungkin pening. Tapi pening pun adalah salah satu symptoms, tanda-tanda masalah kesihatan mental. Jadi dekat sini pun, besides sharing about what is the symptoms of mental health itself, kita pun akan akan share macam mana untuk differentiate kan, sama ada kita ni mengalami typical symptoms because of certain conditions, contohnya medical ataupun environmental factors, ataupun memang itu adalah tanda-tanda kita mengalami masalah kesihatan mental. Okay Syahari? Betul. Cuba peluh ya. Peluh gitu. Thank you. Yeah. Dan kenapa?
kenapa kita perlu mengenal simptom-simptom ni? Sebab ala pepatah Melayu kan, dia selalu sebut, kau tak kenal maka tak cinta. Jadi, so tak kenal maka tak cinta, tak kenal maka macam mana you nak handle you punya emosi, you punya keadaan, kalau you tak tahu kan, you tak tahu yang you ada cancer. So macam mana you nak go for the treatment? You tak tahu yang you ada masalah ni. Jadi macam mana you nak pergi dekat treatment sebab you tak tahu? Betul. Jadi sebab tu penting untuk kita kena tahu. Penting untuk kita tahu dan boleh identify apa sebenarnya symptoms-symptoms yang you alami itu sendiri. Adakah dia melibatkan kesihatan? Ataupun dia mungkin lebih menjadi lebih teruk, menjadi masalah mental disorder atau kecelaruan mental tu sendiri. Jadi bila you dah tahu, oh senanglah untuk you sama ada boleh membantu untuk diri you mengambil apa ni langkah-langkah tertentu, pergi contoh orang professional help ke apa ke kan. Sebab bila you dah tahu, and then it's easier for you to help yourself. Macam tu. So, sebab tu pentingnya untuk you tahu. Tu dulu. Betul. Maksudnya kat sini, kalau kita ada masalah, tak kira lah masalah kesihatan mental atau apa masalah sekalipun, kita mesti nak cari jalan penyelesaian. Kan? That's where coping strategies tu datang. Tapi sebelum kita apply any coping strategies, kita kena tahu apa tanda-tanda yang kita ni memerlukan those coping strategies. So dekat situlah kita kena tahu apa simptom-simptom yang menandakan kita perlukan bantuan. Apa yang tanda-tanda yang menunjukkan kita memerlukan coping strategies. So kita akan tengok symptoms of mental health sendiri daripada pelbagai perspektif. So sebelum kita deeper Syahari, I guess that kalau our audience have any questions atau ada apa-apa kekeliruan ke, dan bolehlah tanya kita orang dekat chat box ni. So kita orang akan cuba menjawab as much as we can lah. Sementara dalam masa yang sama kita have this live. Alright? Yeah. Okay. Okay Syahari, ada apa-apa nak cakap before kita dig deeper lagi tentang simptom? Tak ada. Kita proceed. Kita ada satu jam saja. I hope that satu jam ni kita cukuplah kan. That's lah untuk compress all the information within this hour. So that I hope that you can you guys can catch up lah with all the apa ni penerangan yang kita buatkan yang kita buat. You can proceed. Teruslah dengan apa yang dikatakan pada hari ini. Okay. So basically kita akan mulakan dengan simptom dululah, simptom tentang masalah kesihatan mental. Okay. Simptom-simptom ni kami lebih suka divide kepada empat jenis bahagian. Empat perspektif. Yang pertama, kita akan tengok daripada physical symptom. Yang kedua, kita akan tengok daripada behavioral symptom. Yang ketiga, kita akan tengok daripada segi emosi, simptom emosi. Dan yang keempat, kita akan tengok daripada segi pemikiran. Bila cakap pasal kesihatan mental, keempat-empat bahagian ni ada perubahan di masing-masing. Bila ada perubahan, bila ada perubahan, itu yang menandakan kita mungkin ada masalah kesihatan mental. Tapi macam saya cakap tadilah, ada masa dia mungkin overlap dengan simptom-simptom disebabkan medical atau environmental influence. Okay, so let me begin with the first symptom, which is a physical symptom. Okay, physical symptom ni dia dipanggil sebagai physical ataupun somatic symptom sebab dia related much to our body. Maksudnya mungkin ada kalangan kita yang pernah headache ke, sweating ke, shaking, difficulty to breathe. Kalau orang yang yang anxious kan, akan ada masalah daripada segi pernafasan ataupun menggeletar macam tu, and then restless body, duduk tak tentu arah, macam tak senang duduk lah bahasa pasarnya kan. Jadi itu adalah tanda-tanda masalah kesihatan mental. Tapi macam saya cakap tadi, ada masa yang dia memang mungkin masalah tanda-tanda masalah kesihatan mental, tapi ada masa ia adalah disebabkan condition yang lain. Jadi macam mana nak differentiate? Contohlah kalau you migraine, normal untuk you akan untuk you pening. Orang anxiety juga memang akan ada masa dia orang pun akan ada headache juga.
setiap orang berbeza simptom-simptom dia. Okey, jadi ada orang yang ada masalah pening, ada yang jenis vomiting, sakit perut. So ini adalah masalah, ini adalah physical symptom lah kita panggil untuk mengetahui tanda-tanda kesihatan mental daripada segi physical. Yeah, I guess itulah kot daripada physical symptom. Physical symptom dia lebih kepada body parts. So nothing much to talk about this. Cuma kalau you aware, kalau you macam ada-ada this kind of body symptoms, you might need to take note on this too. Sebab that's the beginner. Macam mana you can help yourself further. Okay. So tapi kan Syahari, macam I cakap tadi lah, physical symptom is not the only symptoms yang kita ada. Kita ada macam-macam jenis symptom lain kan? Tapi so mungkin you nak share dengan dengan our audience apa symptom-symptom lain yang ada. Symptom-symptom yang ada adalah behavioral symptoms lah. Symptoms yang biasa berlaku dekat orang punya masalah kesihatan mental ataupun mental disorder ni, dia ada symptoms tingkah laku. Tapi sebelum saya pergilah dekat symptoms-symptoms behavior ni kan, boleh tak Ira macam terangkan sikit lebih detail kan? Apakah contoh, you boleh bagi, kalau orang stres kan, kalau macam orang stres kan, apakah physical symptoms yang dia selalu dengar lah? Sebab macam Ais ni kan, macam kita dengar yang bila orang stres tu, you akan rasa macam tight dekat berdenyut-denyut kat belakang kan? Tu dikira physical symptoms juga kan? Ya, yeah, betul. Tu dikira physical symptom. As long as you rasa macam there is a muscle tension ataupun sensory overload, tapi you notice I tak ada buat any kerja berat pun minggu ni. Tapi kenapa I rasa macam macam sakit-sakit je badan ni. Rasa asyik pening je kepala ni. It shows that you mungkin tengah stress masa tu, so banyak berfikir, and this banyak berfikir lead you pada certain level of stress lah. So this is what I mean by physical symptom. Macam I sendiri, kalau I, it's not only stress, kalau I marah, okay, I notice I punya tone of voice jadi naik. I see. You know, anger is also part of kesihatan mental juga. Maksudnya, contoh macam anger issue. Anger issue is adalah salah satu tanda-tanda masalah kesihatan mental jugalah. Jadi, bila I tahu kalau I marah, maksudnya I punya tone of voice berbeza daripada my normal tone of voice. Itu adalah physical symptom untuk my anger issue. Macam tu. So setiap orang berbezalah simptom dia. Ya, yeah, betul. Setiap orang berbezalah dari sudut physical symptoms. Ada orang dia bila dia stress, bila dia terganggulah, bila dia keep terganggu, overload, dia akan keluar asa lah. Betul. Tu juga physical symptoms, kalau you nak tahu yang you ni okey ke tak? You minum air dah banyak tapi tiba-tiba ada asa. Tu sebenarnya respon badan terhadap stres. Jadi bila you experience this physical symptoms, itulah menunjukkan bahawa you ada mungkin mengalami masalah kesihatan mental. Masalah kesihatan stres. Jadi sekarang ni kita nak bincang ada symptoms lah yang tapi kan Syahari. Yeah. Ada satu soalan ni, dia bertanya how can we differentiate them especially during period. Okay, macam okay, Syahari nak share apa-apa ke untuk soalan ni? Yes, untuk okay, untuk period, yes, you akan mengalami satu perubahan hormon. Bila you bila you datangi period tu, you akan mengalami satu perubahan hormon. Tapi it's predicted. It's predicted dan symptoms dia hampir sama sepanjang masa. Sebagai contoh, you mengalami period daripada 15 hari bulan sampai 30 hari bulan kan, contoh. So, dan setiap bulan macam tu. Dan symptoms dia sama saja. Yang tu adalah symptoms period. Tapi stress ni is unpredicted. Dia kita tak boleh nak jangka dia, tapi tiba-tiba kita rasa without period pun you are ada symptom-symptom ni. Yang tu lah macam nak bezakan. Period ni kita dah predict dan
you be aware dengan you punya symptoms period tu macam mana. Sebab setiap orang, biasanya orang perempuan dia akan tahu macam mana symptoms period dia tu. Dia ada pattern dia. Ni adalah symptom period. Tapi symptoms untuk stress ni dia tak boleh, kita tak boleh nak predict. It can happen anytime. Anytime boleh berlaku. Jadi bila bila dia tak boleh nak predict, situlah differentiation dia. Beza dia adalah it's not being predicted, dan juga yang satu lagi kita boleh predict. Kita dah tahu dah, kalau kita mengalami period, ni yang akan berlaku pada kita. That adalah period. Kalau stress ni kita tak boleh nak predict pun. Apa yang akan berlaku. Betul ni lah specialnya orang perempuan kan. Setiap period punya symptom tu memang betul lah dia overlap dengan physical symptom dalam bahagian mental health ni. Tapi satu lagi yang mungkin kita boleh, the way untuk kita differentiate kan adalah macam saya cakap tadi, dalam mental health ni untuk kita tahu kita ni ada masalah kesihatan mental ataupun tidak, akan ada banyak symptom lain selain physical symptom. Jadi mungkin kita boleh tengok juga keadaan kita masa tu, contohlah masa period kan, ataupun masa lain. Kita boleh tengok, okay, physical symptom ni macam aku confused sikit lah ni, period sebab period ke memang aku tengah stress ni, macam confused kan. Jadi cuba tengok daripada tiga jenis symptom lain yang kita akan bincangkan sekejap lagi. Mungkin daripada situ kita boleh identify whether ini sebab period ataupun sebab memang aku tengah stress. Macam tu. Okay, jadi Syah Ari mungkin boleh cerita daripada segi perlakuan lah pula, simptom-simptom perlakuan. Okay, dari tingkah laku, kita ada symptoms tingkah laku atau behavioral symptoms. Behavioral symptoms ni, kita dapat lihat berlakunya perubahan tingkah laku sekiranya you ada masalah kesihatan mental ataupun masalah kecerahan mental. Sebab dan dia, saya untuk senang, untuk mudah senang, saya akan bagikan symptoms ni kepada enam lah, enam symptoms yang senang untuk kita tengok dan kebiasaannya berlaku lah dalam kalangan masyarakat. Yang pertama adalah you boleh tengok dari sudut you punya appetite ataupun appetite lah, keinginan untuk selera makan. Selera makan. Jadi you boleh tengok dari sudut you punya selera makan. You boleh jadi terlampau nak makan je, you boleh jadi tak nak makan langsung juga. Ni salah satu yang kebiasaannya berlaku bila orang stres, dia terus nak makan-makan-makan. Nak makan je kerja dia kan. And then yang kedua adalah you tak makan. Kalau stres je tak nak makan. Ni akan berlakunya perubahan dari sudut appetite, selera makan. Itu yang pertama. Yang kedua, tingkah laku yang apa lagi yang akan ubah? Tingkah laku penangguhan atau procrastination and avoiding responsibility. Procrastination tak rasa biasa sangat sehari. Procrastination bukan procrastination biasa, procrastination yang melampau. Luar biasa. Jadi sentiasa bila you stress dia, you akan have a tendency untuk you procrastinate your job, you punya kerja. You ada tendency untuk nak procrastinate. Tu bermaksud sebenarnya you ada emosi terganggu. Sebenarnya you mungkin stress. Sebenarnya you mungkin ada masalah-masalah kesihatan mental lain lah. Kalau you notice yang, sebab kalau orang yang kebiasaannya orang, dia ada masa dia yang dia buat kerja okey. Ada masa dia aku nak procrastinate. Lepas tu kau boleh tak nak buat kerja. Ni adalah contoh-contoh perubahan tingkah laku hasil daripada keadaan mental you. Kalau you mental you okay, you ada tendency untuk procrastinate dan juga avoid you punya responsibility lah. Tu yang kedua. Appetite yang pertama, yang kedua adalah dari sudut procrastination dan avoiding responsibility. Yang ketiga adalah you mungkin mengalami, you akan adapt dengan situasi atau keadaan you with unhealthy coping skills. Nah, maksudnya kalau nampak macam kan, nampak coping skills tu macam bagus kan Syahari kan, tapi unhealthy. Unhealthy coping skills ni satu, dia coping, dia boleh membuatkan you rasa selesa, dia boleh membuatkan you rasa tenang dan you hilang stress.
Tapi sekejap masa tu sahaja dan dia sebenarnya dia unhealthy. Sebagai contohlah, sebagai contoh alkohol, ambil dadah, isap rokok, main game yang berpanjangan sampai tak tidur, gambling. I rasa paling common sekali ni Syahari, coffee lover. Macam tu. Ini adalah unhealthy coping mechanism. Di mana kalau buat, you akan rasa stress, tapi dia unhealthy. So that bila you notice yang ada perubahan, bila you buat tingkah laku ni, sebenarnya you sedang stress. Another example of unhealthy coping skills adalah watching pornography dan juga game addiction lah. You addicted to game dan juga you watch pornography. All this behavior adalah hasil terbentuk daripada you sebenarnya you stress. Tapi cara you handle stress tu unhealthy coping skill. Bila you notice adanya tingkah laku ni, sebenarnya you sedang stress tu ataupun you ada masalah kesihatan mental yang lain. Tapi yang ketiga, apa dah? Appetite. Lepas tu procrastinating and avoiding behavior. Yang ketiga, unhealthy coping skills. Ni tingkah laku. Yang keempat, bila you ada rasa macam nervous je. Tak ada apa pun berlaku tapi you ada nervous behavior. Nervous behavior ni macam gigit-gigit kuku, main-main kuku, kaki tu duk, apa orang panggil duk macam bergerak kaki-kaki tu. Oh, macam tu kaki kan? Orang panggil pijak. Lepas tu main tarik-tarik rambut. Ini adalah tingkah laku yang terhasil daripada stres. So bila you notice symptoms ni happen, maksudnya you ada lah tu masalah kesihatan mental ataupun any certain masalah kesihatan mental problem lah. Kalau you notice ni. Yang kelima adalah sleeping pattern ataupun you tengok you punya pattern tidur you tu dah berubah. Sebelum ni okey je, you tidur pukul 11 malam, 10 malam kan, bangun pukul 6 pagi. Tapi you started untuk notice perubahan tingkah laku. Aku dah tak boleh tidur start pukul 1 sampai pukul 2. Lately aku dah start tidur lambat, dah tak boleh tidur malam. Nampak? Pattern tidur ni berubah. Pattern tidur berubah juga merupakan satu symptoms yang menunjukkan bahawa you ada masalah kesihatan mental. Dan last kali yang kebiasaan berlaku adalah you rasa macam restless ataupun you tak boleh nak rasa. You tak rasa relax. Diri you tak rasa. Tak senang relax. Duduk. Ya, tak senang duduk. Mudah mandik. Rasa macam tidak kanan. Undah gulana. Jadi keluar ke cik Kelantan sekejap hari. Yes. Jadi I'm sorry lah for my accent just now. Jadi bila you rasa macam gundah gulana, tak rasa tenang, rasa macam something wrong, ni ada juga merupakan satu behavioral symptoms yang you kena tengok. Jadi bila you dah nampak 6 symptoms ni yang common supaya you mudah tengok, supaya you mudah je lah, aku ada experience all these things, and then you can evaluate yourself lah. 6 ni, yang pertama adalah appetite, yang kedua procrastinating ataupun avoiding behavior ni. Yang ketiga adalah you involved in unhealthy coping skills. Yang keempat, you ada nervous behavior. Yang kelima, you sleeping pattern you berubah. Dan yang keenam, you tak rasa restless lah. You rasa restless, you rasa macam tak gundah gulana macam tu. Enam-enam ni kalau you notice, ni adalah behavioral symptoms. Yang you kena pay attention yourself lah. Alright, that's basically about behavioral symptoms lah. Yang you is tentang diri sendiri. So bila you dah nampak all the symptoms, I believe that you can evaluate better lah, evaluate your condition better dengan mengetahui symptoms. Alright. Tapi kan
Kalau nak cakap pasal behavioral symptom ni terlalu banyak. Cuma simply say, kalau kita nampak perubahan daripada behavioral tingkah laku kita yang sebelum ni. Maksud salah satu juga yang common yang biasa kita dengar adalah menyendiri, isolation ataupun kurang bercakap. Contohnya kita ni jenis yang seorang banyak bercakap. Tapi ada satu tempoh tu yang kita rasa macam nak menyendirilah, nak bawa diri sendirilah, healing katanya. Ataupun healing katanya. Ataupun macam yalah tak banyak cakap, isolate yourself kan? So itu pun salah satu juga tanda-tanda tingkah laku yang berbeza yang menunjukkan itu adalah respon kepada stress ataupun any unpleasant emotions lah. Lepas tu yang biasa juga kita dengar, and I also have this kind of behavior, which is stress eating ataupun stress walking. Maksudnya kita stress eating ni bila kita makan macam kita asyik nak mengunyah ni, tapi kita tak sedar kenapa kita nak mengunyah ni, padahal baru ambil lunch tadi. Tapi rasa macam nak mengunyah aje. Dan tahu pula time tu, hari tu kita banyak sangat kerja. Ini bermaksud the reason kita makan tu bukan untuk kenyang, tapi the reason kita makan tu it's in our subconscious mind tau. Yang kita makan tu because itu adalah respon sebab kita stres dengan kerja kita. Basically, about behavioral symptoms ni macam yang cakap lah Ira, berlakunya perubahan tingkah laku. Tapi yang commonnya yang saya bagi tahu tadi lah, that's common lah punya symptom. Bila you notice ada tingkah laku, you sebelum ni tak macam tu tapi you macam tu. Tu pun juga merupakan behavioral symptoms lah yang you can pay attention kalau you nak lebih. Kalau untuk yang masih belajar ataupun yang bekerja kan, boleh nampak decline daripada performance. Sebelum ni aku jenis seorang yang senang untuk bagi perhatian dalam dalam kita apa, dalam pembelajaran ataupun dalam buat kerja. Tapi aku notice sejak kebelakangan ni susah betul nak bagi perhatian. Dan difficulty to focus ni biasanya kita selalu associate dengan ADHD kan, and I believe benda tu banyak sangat sekarang kat our social media about ADHD. Tapi about ADHD, because sometimes difficulty to pay attention ni pula menunjukkan yang kita pun mungkin menunjukkan behavioral symptom disebabkan kita stress. Sebab kita stress sebab a lot of things happen in our mind. Okay, we will talk about the role of our mind later. Which is the cognitive symptom. Tapi kiranya macam bila banyak benda yang kita fikir, memang akan ada tendensi yang kita susah untuk bagi perhatian dengan kerja yang kita buat. So kesusahan untuk pay attention adalah salah satu behavioral symptom juga. Syahari tu ada soalan tu Syahari. Okay, kalau sleeping time longer than usual. Okay, macam ni. Kita tak boleh nak bagi tahu you, okay, kalau benda ni berlaku apakah dia. Kita tak boleh nak bagi tahu serta masalah tu sendiri, tapi kita boleh identify, okay, dan dalam dalam kita menilai tingkah laku, perubahan tingkah laku ni, kita kena tengok berapa lama dia berlaku. Tempoh you sleep longer than usual tu berapa lama berlaku and how intense it is, kan? Sebagai contoh, you biasanya tidur pukul 10, bangun pukul 6. Tapi recently, for the past 2 weeks for example, for the past 2 weeks or for the past 1 month, started berlakunya perubahan tingkah laku di mana tiap-tiap hari you tak boleh tidur. Nah, you start tidur pukul 3 and then bangun pukul 2 petang esokkan, keesokannya. So masih lama tidur dan dia berlaku dalam, okay, dalam seminggu tu 4 kali sehari, 5 kali sehari dan berpanjangan. Yang ni dia boleh jadi masalah sleep disorder. Sebagai contoh, contohnya, if it happen more than lebih pada 3 bulan consistently happen macam ni, you tak boleh nak tidur and then tidur longer than usual, ataupun you tak boleh tidur langsung, dia boleh ataupun jadi macam ni apa yang kita panggil sebagai nocturnal awakening. Maksudnya kita kerap terjaga tengah malam. Kita kena tengok tempoh tu sendiri. Tapi you kena perhatikan bahawa
tempoh tu berlaku konsisten. Sebagai kalau you notice perubahan tingkah laku dah seminggu, dah dua minggu dah, benda ni sama je berlaku. Bermaksud tu juga merupakan ada simptom yang mungkin you ada masalah kesihatan mental, ataupun kalau dia berlaku lebih intense dan lebih lebih lama, mungkin juga masalah mental disorder lah. Macam betul? Disorder, macam tu. Alright, betul. I notice yang kalau I experience this apa pattern of sleeping yang tak teratur ni masa I tengah study lagi. Macam ialah kita stress dengan study kan. I guess that semua orang experience benda tu stress. Study is not a learning process yang bukan something yang mudah. So of course akan ada stress. So I rasa macam during my study period, my sleeping pattern tu dia macam ups and down tau. Dia macam nampak okay tidur, nampak tidur boleh tidur, tapi kalau tengok the duration of sleep tu, I mean that the normal sleep should be 8 hours kan Syari kan? Yeah, betul. Orang kata macam appropriate one lah kan. Tapi nampak okay kita boleh tidur awal tapi tak cukup 8 jam contohnya, ataupun less than that. Lepas tu bila kita bangun, kita mesti rasa mengantuk and tak boleh nak perform our daily functioning. So this showing yang apa akan ada perubahan daripada segi behavioral symptoms tu. Banyak soalan ni Syahri hari ni. Okay. Jadi okay. Tapi I'm interesting lah dengan ada dua soalan tu. Macam introvert berkait masalah psychology. Introvert is personality. Introvert is personality, that's your personality. Sama ada you comfortable ke, you tak comfortable, that is your personality. Dia bukan you tak boleh nak ubah kepada extrovert ke semua, tapi how you gonna be comfortable with that kind of personality. Betul. How you nak comfortable dengan yourself being introvert. Dia lebih kepada personality lah. Cuma ini kita nak kepada kesihatan mental dan juga masalah mental disorder tu sendiri. Dan Nura dia bagi tahu dia juga teruk. Yes, correct Nura. Yang ni adalah physical symptoms yang Ira terangkan. Betul. Sebab bila anxious ni memang you akan rasa memang dia berkait rapat dengan you punya gut, dengan you punya stomach. So that's actually sangat memang associate closely dengan anxiety. Ya, betul. Dan symptoms dia overlap dengan physical symptoms yang Ira bagi tahu tadi, tapi dia memang berkait rapat dengan anxious lah ataupun anxiety. Mungkin kita proceed with another symptoms pula Ira. Tapi Syahri sekejap, I nak jawab, I nak add a bit yang apa dekat Manisa ni kan. Okay, being introvert atau being extrovert tu bukan sesuatu keadaan yang betul ataupun salah. Maksudnya jadi extrovert ni betul, jadi introvert ni salah. Tak, dia bukan macam tu ya. Macam Syahri cakap lah, introvert dan extrovert ni adalah salah satu personality. So maksudnya certain people ni seorang yang introvert, certain people seorang yang extrovert. Macam I extrovert, I banyak cakap. So kalau Syahri tak stop ni, I akan terus bercakap sampai habis. And ada juga yang jenis ambivert. Maksudnya kedua-duanya dia sapu habis. Tapi this like Syahri cakap lah, it's about how you gunakan you punya personality ni and bawa diri you ke tempat tu. So itu bukanlah sesuatu benda yang salah. You tak perlu pun ubah kepada extrovert, tapi macam mana you nak gunakan introvert character yang you ada untuk you bawa diri you ke situasi yang you tengah deal sekarang. Tak ada masalah tu bukan berkaitan dengan masalah psikologi. Betul. So untuk you think ni, share some examples of healthy coping skills. Smile. smiling also one of the coping skills, okay? As simple as smile. Sekarang bulan puasa, senyumlah banyak-banyak. Sedekah kan? Ya, banyak masa. Masa. Banyak masa. Tunjukkan dia intense untuk certain orang sahaja. Yang ni kalau expression, hanya
untuk certain orang sahaja, tak boleh digunapakai untuk orang lain lah. Betul. Lepas tu, untuk healthy coping skills ni macam exercise, kan? Buat yoga ke, exercise, pergi hiking, deep breathing ke. Anything yang you buat, you rasa feel good, you rasa tenang, tapi dia tidak membawa kepada kemudaratan. Nah, kalau unhealthy coping skills, dia membawa kepada kemudaratan. Dia memang memang bantu you untuk tenang, tapi for short term sahaja. Macam for contoh as coffee lah. Coffee, minum coffee sedap kan? I can feel that sebab I'm also a coffee lover. So memang tersedaklah rasa coffee tu sebab dia ada caffeine. So caffeine ni sendiri yang kalau ikut long term punya effect, dia ada kemudaratan dia sendirilah. Dia ada negative impact dia sendiri, caffeine ni. Okay, so I guess itu untuk behavioral symptom dulu because you don't have enough time. So let's proceed lah. Seterusnya is about emotional symptoms pula. So kalau berkaitan dengan masalah kesihatan mental ni, emotional symptom adalah benda yang perkara biasa. Okay, kalau emotional symptom ni kita talk about differences lah. Differences yang kita ada daripada segi emosi kita, perubahan emosi. Okay, emotional ni kan kalau kita go with the basic emotion, contoh marah, sedih, nervous, lagi apa, takut, lagi happy. So these are the basic emotions yang kita semua ada. And it's normal sebenarnya sebagai human being, ada masa kita kita ada mood yang happy, ada masa kita sedih. Bila kita ada this kind of mood changes, it doesn't mean that kita ada masalah kesihatan mental yang terlalu serious. Sebab I rasa I'm a bit afraid sebenarnya nak cakap pasal mood changes ni sebab I guess it's popular with the bipolar condition. Mood swing orang kata kan. Tapi bipolar it's a different cases. Okay, dia punya perubahan mood tu different different sikit lah berbanding yang normal emotional symptom ni adalah perkara yang biasa sebab whoever kita sekarang, kita wearing a hat as a human being at the first place. So we need to have emotions. Tapi apa menandakan kita ni ada masalah daripada apa yang menandakan this is the emotional symptoms that related to mental health punya symptoms. Bila kita nampak emotional symptoms ni membuat kita stop, halang kita untuk perform in our daily functioning. Okay, saya bagi contoh dua situasi Situasi yang pertama, kita nervous untuk pergi kerja atau pergi sekolah atau untuk buat apa-apalah tapi kita still boleh buat despite kita punya nervous. Okay, emotional, nervous adalah emotional symptoms kan? Tapi the second situation, kita nervous teruk ni. Tapi because of our nervous ni, kita dah tak boleh nak function. Kita dah tak boleh nak pergi sekolah, tak boleh nak pergi kerja, tak boleh nak buat apa-apa langsung. Kita macam kena cool down ourselves dulu. Ini menunjukkan adalah emotional symptoms berkaitan dengan kesihatan mental. I pun nak share one of the story of my friends. Okay, so currently she's working in a property punya bahagian. Okay, so dia punya job scope ni lebih kepada handle owner rumah lah. Okay, so bila ada defect ke apa ke, owner rumah tend to macam senang sikit untuk apa, untuk marah ke apa ke, ialah rumah juta-juta kan. So kalau ada defect ke apa ke, senanglah trigger tu kan. Tapi my friend ni dia dah jadi sampai satu tahap yang kita panggil sebagai numb. Numb ni maksudnya dia bukan emotionless tau. Emotionless where you having non-emotion at all. Tapi numb ni dia lebih kepada lack of emotion. Maksudnya you can't describe dah apa yang I rasa sebenarnya ni. While you as a human being, kalau orang marah you ke apa ke, you patut ada that rasa marah juga sebab you are a normal human being. So kalau tak marah sekalipun sedih. Tapi ni dah my friend ni dah sampai satu tahap kalau dia angkat call daripada owner dan owner marah dia macam mencarut dekat dia semua, dia dah macam okay, lepas tu letak phone done. Dah macam tu. Kalau I tanya dia apa yang you rasa sekarang, dah lah tak tahu nak rasa macam ni, tak tahu nak marah ke, tak tahu nak sedih. Dia bukan nak kata yang dia regulate dia punya emotions better tau. Sebab kalau you regulate your emotions better, you did something, then you will feel better. You punya emotions improve. Tapi ni dia tak buat apa-apa pun untuk regulate dia punya emotions.
At the first place, she told me yang dia tak boleh nak describe dia punya emotions. This is numbness. Numbness is also one of the emotional symptoms because you dah suppress your emotions terlalu lama. Setiap kali kena marah, dia dah dia asyik-asyik lah hari-hari kena marah. So, benda tu buat dia jadi macam numb. Macam dah tak rasa apa. So, this also is the emotional symptom jugalah, numbness. Faham-faham. Apa-apa nak add on emotional? Emosi ni, emosi kita akan jadi lebih kepada uncomfortable. I would say uncomfortable. Betul? Kita akan sentiasa rasa tak selesa dengan emosi kita. Yes, emosi kita sendiri. That's basically about emotions lah. Dan dia banyak, nak bagi mudah faham, I would say it's negative lah. Tapi negative emotions lah basically. Tapi I tak selesa lah. Unpleasant lah. Daripada unpleasant, uncomfortable lah. Daripada tu. Kalau you rasa berpanjangan, sedih you berpanjangan, you punya emosi yang tak comfortable dan unpleasurable ni berpanjangan, tu adalah tanda-tanda yang menunjukkan bahawa you mungkin ada masalah kesihatan mental ataupun masalah mental disorder. If it's too long, daripada kecil lagi you tak faham masalah emosi you tak tentulah macam mana dan sentiasa rasa tak okay. Yang tu kalau dia berpanjangan, I would say it's good lah untuk you pergi jumpa professional punya help untuk you lebih kenal tentang apa yang sedang you alami sebenarnya. Betul. Maksudnya bila kita dalam keadaan stres, it's normal untuk kita ada unpleasant emotions. Yeah. And bear in mind yang when we talk about emotional symptoms ni, jangan setiap kali bila kita rasa certain unpleasant je, kita ingat kita ada masalah kesihatan mental. Not necessarily ya, sebab macam Syah Ari cakap lah, it depends on how long you experience those kind of emotions. Contohlah macam my friend ni, kalau berpanjangan I tengok dia ni, mungkin I akan ajak lah dia datang jumpa kita kat sini. Yeah. Itu kalau I nampak dia berpanjangan. And dan itu daripada segi duration. Dan kedua, kita boleh tengok juga daripada segi intensity. Intensity ni it's good kalau kita boleh tanya diri kita from 1 to 10, berapa banyak level dia keterukan aku punya emotion ni. Contoh aku rasa nervous, berapa banyak from 1 to 10. And ketiga adalah tengok kita punya daily functioning tu terganggu ataupun tak. Kita still boleh perform ke tidak. So this is the way yang I cakap tadilah earlier yang kita akan talk about how to differentiate the typical symptoms because of certain conditions ataupun a typical symptom because of mental health condition and differentiate it mental disorder. Sebab the reason kita cakap macam ni kan Syahari, sebab I notice juga banyak yang kita jumpa ni biasanya dia orang cakap okay saya ada masalah anxiety, saya ada this physical symptom lah yang dia bagi tahu dekat kita. Tapi bila kita tengok in terms of the duration ke sehari dua je macam tu, lepas tu dia tak adalah macam teruk sangat. Daripada 1 sampai 10 saya bagi 4 lah macam tu. Tapi ada physical symptoms which is this is normal. Sebab tu whatever it is, kalau you feel certain unpleasant emotions, it doesn't mean that you experience any mental health issue. It just because you are a normal human being yang perlu ada emotions and you need these emotions to keep you moving forward. Just emotion you tak ada anxious feeling, you relax je nak present contohnya. Kau tenang, kata cool sangat kamu ni. Gitu kan. Okay Syahari. So that's emotions. And the last one symptom, Syahari, yes. Saya nak fokus pada cognitive punya symptoms. Cognitive ni, I akan sebut 5 cognitive symptoms yang common lah. Yang common berlaku bila orang ada masalah. Ni lah, masalah kesihatan mental ataupun masalah mental disorder. Yang pertama, kebiasaannya orang akan experience apa ni, overthinking pattern. Overthinking di mana kalau berlaku something and then you started to overthink sampai berminggu-minggu, sampai seminggu you keep overthink about that situations. And then bila you overthink adalah symptoms yang menunjukkan bahawa you tak okay tau.
Nah, you tak okay. Bila you overthink tu maksudnya you tak okay. Overthink ni apa maksud overthink? Overthink ni bila you fikir tentang suatu perkara tu secara berpanjangan dan berulang-ulang. You fikir benda sama-sama. Tapi dia tak ada jawapan pun. Macam ruminating macam tu. Overthinking, you keep thinking about it dan then ruminate about it. That's overthinking. Ini adalah satu cognitive symptoms yang menunjukkan bahawa sebenarnya you tak okay. You tak okay. Dan yang kedua adalah you sentiasa ada something dalam otak you tau. Not just that particular event atau that particular situation, tapi ada je datang pemikiran-pemikiran yang tak tahu datang dari mana lah, tiba-tiba ada je fikir benda ni. Tiba-tiba ada je benda ni. Bermaksud otak you tak rehat lah. Otak you tak rehat. So you sentiasa berfikir, racing thoughts kan, sentiasa berfikir, ada je thoughts yang datang. Ni yang kedua merupakan cognitive symptoms tu sendiri. Yang ketiga, bila you experience, you start untuk mudah untuk lupa. Nah, mudah untuk lupa ataupun you tak boleh nak organize your thoughts carefully. You start bila you notice yang you kenapa aku lately ni asyik lupa je kan. Tu maksudnya you ada mungkin you sedang stress ataupun mungkin you mengalami burn out, mungkin you mengalami masalah psikologi lah, masalah psikologi macam stress etc lah, depression, anxiety ke apa ke. So bila you notice yang recently you ada mudah lupa tentang sesuatu, ni juga merupakan cognitive symptoms. Cognitive symptoms yang menunjukkan bahawa you ada masalah kesihatan mental ataupun masalah kesihatan mental atau mental disorder. Dan another cognitive symptoms adalah bila you tak boleh nak fokus buat sesuatu. Bila you buat satu je, ada je dari kepala je nak buat benda ni. Distraction, distracted by this, distracted by that, distracted by many things. So that bila you inability to focus, kalau you tak boleh nak fokus, ni juga merupakan symptoms yang dialami oleh orang mempunyai masalah kesihatan mental atau masalah kecerahan mental, di mana mereka susah untuk fokus. Dan bila you stress, memang you susah untuk fokus, okay? Ni adalah cognitive symptoms. You jangan ingat bahawa oh aku dah tua, aku dah jadi pelupa. Tak, dia bukan melibatkan sahaja pelupa, dia juga melibatkan you punya condition. Kalau you stress, significant untuk you bersikap pelupa. Betul. Gitu. Lepas tu seterusnya yang another cognitive symptoms yang you boleh tengok, bila you jadi seorang yang pesimis ataupun you tengok sesuatu, you nampak benda negatif je. You nampak benda negatif. Benda tu, walaupun benda tu simple, tapi from your perspective, you nampak benda negatif. Ni juga, atau we call it pessimistic lah, pessimistic. Kalau benda tu bagus sekali pun, you akan nampak negatif. You akan menjurus kepada benda-benda yang negatif. Maksudnya nak tengok yang negatif sahaja kan, sehari kan? Dia bukan you, tapi you bila berlakunya sesuatu tu, you nampak negatif sahaja. Ni juga the tendency is there lah. Yes, tanda-tanda yang menunjukkan bahawa itu ada masalah dalam kesihatan mental dan mungkin perlu penilaian lah terhadap you punya kondisi. Jadi, kalau you notice you sentiasa worry atau sentiasa overthinking, you start to overthink sentiasa, lepas tu ada racing thoughts, adanya sikap pelupa atau disorganization ataupun you tak boleh nak organize your thoughts very well, lepas tu you tak boleh nak fokus, lepas tu you bila tengok sesuatu, you boleh tengok benda negatif je, yang benda-benda positif you tak boleh tengok. Ni merupakan cognitive symptoms yang common lah berlaku dalam kalangan mereka masalah kesihatan mental dan juga kecenderungan mental. Apa beza dia orang mempunyai kesihatan mental, intensity dia tak teruk dan juga dia berlaku dalam jangka masa yang lebih pendek. Tapi orang yang mempunyai masalah kesihatan kecenderungan mental atau mental disorder, dia sebenarnya tempoh masa sangat panjang, lebih panjang dan juga intensity dia sangat teruk.
Beza dia orang yang mempunyai masalah kesihatan mental ataupun masalah kecelaruan rawat mental atau mental disorder. Tapi tak ada tambah Ira tu. That's basically about cognitive symptoms lah. Mungkin Ira nak tambah Betul. sikit. I nak tambah sikit about common ways of thinking yang biasa kita buat selain overthinking ni adalah salah satu lagi adalah macam kita suka predict the future. Ah, baru dekat sini ni. Ah, dah fikir dekat lagi balik ni nanti macam ni macam ni macam ni. Ah, so macam ataupun satu lagi yang kita self-deprecating thoughts. Maksudnya adalah thoughts yang lebih kepada membuatkan kita untuk label diri kita dengan dengan a labeling yang yang negatif lah. Contohnya, kita fail exam, kita terus cakap diri kita ni stupid. Or I'm not good enough. So this kind of cognitive symptoms yang menunjukkan yang kita sedang cuba untuk jeopardize ourselves and it leads us to feel certain emotions and lead us to behave in a certain way. Macam soalan Alif ni, dia kata overthinking boleh dikawal ke Syahari? Okay, macam ni. Yeah, this is very interesting question. Sebabnya orang yang sedang berada dalam contoh dia sedang mengalami stres ataupun ada masalah kesihatan mental kan. Kebanyakan mereka menganggap bahawa bila dia overthink, dia tak boleh nak kawal dia punya pemikiran. Yes, absolutely, you tak boleh nak kawal you punya pemikiran dalam keadaan you stress. Yes, betul. Betul. Begitu, namun begitu oleh hal yang demikian. Oleh hal yang demikian. Hatta Syahari. Nah, namun begitu, sebenarnya kita punya emosi, kita punya thoughts dan kita punya behavior, kita boleh kawal. Betul. It's within our control. Punya circle of control. Apa maksud circle of control? Bermaksud kita boleh kawal benda tu. Kita boleh kawal kita punya behavior. Sebenarnya thoughts dengan behavior ni adalah satu benda yang berbeza, tetapi kita masih lagi boleh kawal. Thoughts, behavior, emotions, kita punya reaction, kita punya mood, kita punya decision. Ni benda-benda yang berada dalam circle of control. Tapi that is not our topic today lah. Betul. Mungkin okay. Thoughts ni boleh dikawal. Cuma dia ada cara dia. Nak tahu cara dia, nak buat live lain lah yang tu. Betul. You know, bila cakap pasal overthinking ni kan, yelah kita ni ada overthinking because we being triggered by certain situations. Like, ada certain situations yang buat kita terus ada overthinking kan. Okay, thoughts ni, dia memang sebenarnya dia punya nature, dia punya character, dia macam emotions tau. Something yang we are not inviting them to come, dia akan datang once kita deal with something yang boleh trigger kita. Emotionally ke, thoughtfully ke. So, dia memang kita memang there is a tendency untuk dia datang tanpa kita undang dia. Tapi bukan dia boleh datang tanpa diundang, kita tak boleh challenge dia. Kita tak boleh nak kawal dia. Kita boleh kawal. So ada teknik lah untuk macam mana kita challenge our mind, untuk macam mana kita kawal kita punya pemikiran supaya dia tak effect kita punya emosi dan juga behavior. Kalau nak cerita panjang. Korang nak cerita, tak apa. Yang tu kita akan ceritakan dalam topik yang akan datang. Pada yang bertanya tu, apa Alif? Alif. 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 Thank you Alif. Bertanya, nanti kita akan buat topik untuk macam mana ni. Nak kawal emotion dan behavior ni kan. The next session. The next betul. Live. The next session Syahari live. Love session. Okay. Yep. So that's all untuk symptoms. Maksudnya kita dah tengok daripada segi fizikal. Fizikal ni benda yang kita boleh nampak lah daripada segi luaran. Benda yang kita boleh rasa. Contohnya macam difficulty to breathe. Ataupun daripada segi behavior, perubahan tingkah laku. Kita tak biasa jadi macam ni. Tiba-tiba kita berubah jadi macam ni. Ataupun kawan kita cakap, kau ni macam dah tak banyak bercakap je sekarang. Kenapa eh? So mungkin kawan kita nampak lah. Kita mungkin tengah stres ke, ada deal something dengan yang tak best ke, yang membuatkan kita berubah. Ataupun daripada segi kognitif Syahari,
pemikiran kita dah lebih ke arah yang orang biasa kita panggil lah sebagai negatif lah. Nampaklah negatif dia tu macam mana. Dan daripada segi perubahan emosi. Dan that's Jadi tak apa Syari cakap. Tengok live kita ni kan, kepada yang dah tengok live kita ni and then you dah notice all these four symptoms dari sudut you punya fizikal, dari sudut you punya tingkah laku, daripada emosi dan juga kognitif ni, you dapat screen yourself sebenarnya. You dapat screen bila you can identify screen yourself. Oh, bukan diagnosis. Screen you tahu keadaan you. Jadi bila you tahu keadaan you, it's easier lah untuk you, okay, perlu aku datang sesi counseling ataupun psikoterapi, pergi jumpa counselor ataupun psychologist, perlukan. Yang tu adalah you punya action untuk mendapat bantuan setelah you dapat kenapasi, oh sebenarnya mungkin aku ada masalah lah kot ni, all the symptoms ni macam ada. Okay, betul. Untuk mendapatkan bantuan profesional. Dan not only that Syahari, macam kita cakap tadi lah, kalau kita nampak all these four symptoms, dia berlaku dalam jangka masa yang agak lama. Lepas tu dah lah lama, berminggu-minggu. Lepas tu hari-hari kita experience this kind of symptoms. Lepas tu these symptoms menghalang kita untuk untuk teruskan our daily functioning. So take note on this three thing. Our daily functioning terganggu, the intensity level tu kita rasa macam teruk lah dia punya severity level dia tu kan. Dan yang ketiga adalah duration. Kita rasa tengok benda ni lama sangat kepanjangan, in a prolonged period of time. So ini menunjukkan tanda-tanda masalah kesihatan mental. So Syahari, we are almost dah nak pukul 3 Syahari dan kita ada lagi lepas ni Syahari. Saya ni rasa I want to talk more. Tapi disebabkan masa mencemburui kita, I would like to say sorry lah yang kita tak boleh nak sambungkan lagi perbincangan kita pada hari ini. Jangan risau, kita akan sentiasa buat live untuk masa akan datang. Kita tengok macam mana kan. So that I hope that all of you dapatlah benefits from this live. Dapat knowledge tu. Bila you dapat knowledge, I believe that you'll become a better person in knowing yourself ataupun lebih mengenali diri you sendiri. Betul. Before we end kan Syahari, just to say a bit lah tentang kesihatan mental ni. Bila kita cakap pasal kesihatan mental, apa sahaja simptom yang kita rasa is like it's part of human being punya proses lah. Maksudnya akan ada masa yang kita akan mengalami bad mental health day. Maksud kita experience any masalah kesihatan mental ataupun kecelaruan mental yang sampai tahap disorder tu, tak semestinya. Contohnya kalau daripada segi medical punya condition, kesihatan tubuh badan kita, kita ada masa yang kita akan demam, kita akan sesama kan. Tapi kalau benda tu berlaku dalam prolonged period of time, mungkin itu menandakan there is an underlying health condition. Contohnya mungkin ni tanda-tanda kalau you pergi buat medical check up after that prolonged period of time, mungkin macam dapat tahu ada cancer ke, contohnya macam tu kan. Sama juga kesihatan mental, sedih, marah, ataupun any behavioral symptom yang seperti kita discuss tadi, kalau berlaku bukan bermaksud yang you ada masalah kesihatan mental atau kecelaruan mental. It's just part of a normal process as a human being. Tapi kalau dia berlaku dalam jangka masa period yang panjang, mengganggu kehidupan you, dia punya intensity level sangat teruk, then it might shows that you might need further help on that part. Okay. That's all for both of us. Syahari, do you want to add anything? From our side today, we from Process Psychology Center. So, selamat berbuka puasa untuk orang-orang yang berpuasa. Nanti kita jumpa lagi. Beberapa jam lagi. So, take care of your mental health and physical health too. Bye-bye. Today too.
Yeah, Okay, bye-bye. have a nice day. Okay, bye.